Okay, kita stop kat sini. Ambil lajak. Turun sana, naik sini, one way. Kan? Ada dua jalan, marking pada. Tapi dia patut letak sini marking dia. Dia tunjuk tadi atas kiri. Sampai dekat dia punya starting point akan naik. So hari ni easy height tak berapa tinggi, tak berapa besar, cuma ni lah kena hati-hati. Pacat tu ada juga nasib kan, because hujan ada pacat kan. So kita akan lalu satu anak sungai memang basah, tak payah letak kasut pun tak apa, because dekat kan. So di sini cari tak ni lah, tak apa dia panggil, Lecet. tak melecet. So boleh pakai terus lah. So besok boleh mula kita slow-slow je. First time kita buat 30 orang ni itu memang teruk sikit lah. Perlu ke? Oh, Kita punya track nak pergi ni. sengaja je. Perlu kan? Kena pegang apa? Dalam tadi kan? Dengan dalam tu. Dalam. Kita boleh barang lah. Ada betul. Kalau nak ni tadi naik kereta lagi senang datang. Sebelah kiri ni curam. Oh, hati-hati.
Uh. Uh. Ui. Bila masa pergi buat potong eh. Mantap ada. Zebra dekat depan ni. Ini buka kasut ke pakai kasut?